Hospital kacang kecil he tu ni he. Kecil pidi mula. Ka uten na kalut na ka hungdo pan pan ahi tay Dr. Wilson ko magat si ditay चुलाई को इतना ये खुलता तो चुन इलांग ची चिताए ए बजाला थिल हगा चोटे Kalau tidur jadi nggak cium di kengkok, kengkok skin handy tu. Tujukan kibas size a, tuh bazarlah tidur kat kalau normal ya bazarlah kagak cium pakai. Chẳng hào vào rừng mùm thu hay quê Sekarang aku pulih semua trafik aku. Selain itu, aku tak hold. Selain itu, kita untuk. Terus kita hawa hawa kacau gun itu, tinggung, insung tir, ibi. Ini teh kalah ni. Cut. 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 Cut.